Pindahan 2025 dibacakan untuk kali kedua sekarang. Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang. Penggubalan Akta Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia 1981 atau Akta 244 pada tahun 1981 adalah bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi penubuhan Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia atau FINAS yang berperanan untuk menggalak memelihara dan memudahkan kemajuan perusahaan filem uh, perfileman di Malaysia. Di bawah Akta 244 terdapat peruntukan yang berkaitan dengan penubuhan, urusan pentadbiran, pengurusan keuangan, pelesenan, penguatkuasaan dan undang-undang bagi aktiviti industri perfileman di Malaysia. Kerangka pelesenan dan penguatkuasaan di bawah Akta 244 adalah melibatkan aktiviti-aktiviti seperti berikut. Pertama, pengeluaran pengeluaran filem atau production segala aktiviti yang berhubung dengan mengeluar atau memproses filem atau merekod atau menyalin pita video untuk dilihat oleh orang ramai atau mana-mana golongan orang ramai kedua pengedaran filem atau distribution yang termasuk menyewa dan meminjamkan filem untuk keuntungan atau selainnya mengimport dan mengedarkan filem-filem yang dikeluarkan di luar negeri dan mengedarkan filem yang dikeluarkan di dalam negeri. Dan ketiga, pameran filem atau exhibition. Tayangan filem untuk dilihat oleh orang ramai atau mana-mana golongan orang ramai. Semenjak dikuatkuasakan pada 1 Mei 1981, Akta 244 telah dipinda sebanyak dua kali iaitu pada 15 September 1984 dan 1 April 2013. Secara amnya, industri perfileman negara kini berada pada fasa transisi yang signifikan dan sedang melalui perubahan yang pesat selari dengan perkembangan teknologi baru. Justru, keadaan ini menuntut penyelarasan semula kerangka perundangan agar ia kekal relevan dan progresif. Simakan semula dan cadangan pindaan kepada Akta 244 adalah bertujuan antara lain supaya kandungan peruntukannya selari dengan inovasi teknologi di dalam industri perfileman masa kini dengan mengambil kira kesannya kepada aktiviti-aktiviti utama yang dikawal selia FINAS serta membentuk kawal selia yang lebih menyeluruh dan memastikan tahap pematuhan tinggi oleh penggiat industri perfileman. Melalui pindaan kepada Akta 244, peraturan dan perundangan subsidiari di bawah Akta ini turut akan dipindah bagi memastikan keselarasan dasar serta pelaksanaannya dapat menyokong hala tuju dan visi FINAS sebagai peneraju industri perfileman negara serta pemangkin kepada pembangunan kandungan kreatif tempatan. Bagi memperkukuh peranan Finas sebagai agensi utama kerajaan dalam menggalak, memelihara dan memudahkan industri perfileman negara, pindaan ini juga bertujuan untuk memastikan struktur perundangan sedia ada dapat diselaraskan dengan keperluan semasa industri dan bersifat teknologi neutral dengan izin, iaitu satu pendekatan dasar yang membenarkan kuasa pasaran untuk menentukan teknologi terbaik tanpa memihak kepada mana-mana teknologi spesifik agar dapat mempromosikan inovasi dan persaingan. Dalam konteks industri perfileman, platform yang terlibat ialah kategori Video On Demand atau VOD yang merujuk kepada platform penstriman video termasuk platform luar negara seperti Netflix, View, Hulu, YouTube Kids, Disney Plus Hotstar, Amazon Prime, iQiyi, aha dan pelbagai yang lain dalam uh, serta platform-platform dalam negara seperti Astro Go, Tonton, iFlix, Suka dan Durio Plus. Walau bagaimanapun, penyedia perkhidmatan OTT, VOD masih dikecualikan dari keperluan pelesenan Finas. Sugacita saya maklumkan kepada dewan yang mulia ini bahawa ekosistem pawagam di Malaysia semakin berkembang seiring dengan peredaran masa walaupun terdapat platform digital baru seperti OTT yang menyediakan perkhidmatan pemameran filem bagi filem-filem baru yang dihasilkan. Pawagam di Malaysia masih kekal relevan sehingga kini berdasarkan data jumlah kutipan tiket filem di bawah skim wajib tayang sebelum dan selepas pandemik 19. Sebagai contoh pada 2018 bilangan filem terdapat 50 dengan jumlah kutipan 130.5 juta ringgit. Manakala kalau kita bandingkan pada tahun lalu 2024 terdapat 58 filem yang telah mengutip 125.2 juta ringgit. Ini adalah filem-filem skim wajib tayang. Dan jumlah tertinggi adalah pada tahun 2022 sebanyak 47 filem tetapi kutipannya 192.7 juta ringgit. Kalau kita lihat dari jumlah skrin pawagam dari tahun 2021 hingga 2025 terdapat sedikit penguncupan yang mana jumlah pawagam pada 2021 adalah sebanyak 165 manakala pada tahun ini 154 jumlah pawagam dan jumlah skrin telah berkurangan dari 1203 menjadi 1161 Manakala jumlah tempat duduk bagi mereka yang pergi ke pawagam adalah 194,686 pada tahun 2021 berbanding 173,789 pada tahun ini. Bermaksud Puan Dipetua walaupun jumlah tempat duduk, jumlah pawagam uh, telah berkurangan, namun jumlah kutipan kekal tinggi. Bermaksud rakyat Malaysia tetap gemar tetap suka untuk pergi menonton filem di panggung wayang gambar atau pawagam. Manakala kalau kita teliti dan kita buat perbandingan harga tiket pawagam di Malaysia berbanding beberapa negara yang lain, jelas dibandingkan mengikut harga ataupun mengikut mata wang US dollar di Indonesia Harga purata tiket adalah 2.5 US dollar. Manakala di Singapura adalah 9.3 US dollar dan dibandingkan dengan Malaysia iaitu 4.2 US dollar kalau nak dibandingkan. Bermaksud harga tiket wayang di Malaysia masih munasabah dan antara tiga yang terendah berbanding negara-negara sekitar rantau ini. Justru dapat dirumuskan bahawa Pawagam pawagam di Malaysia masih relevan untuk terus dipelihara pada masa ini memandangkan ramai yang hadir ke pawagam berdasarkan data kutipan tiket wayang. Puan, industri filem di Malaysia juga masih relevan antara lain didorong oleh peningkatan pelaburan asing. Antara pencapaian utama bagi tempoh 2021 sehingga 2025 setakat bulan Disember ini Pertama, nilai pelaburan keseluruhan telah melebihi 1.02 bilion ringgit, melibatkan produksi antarabangsa dan domestik. Kedua, lebih 160 projek telah diluluskan merangkumi filem, siri TV, dokumentari dan animasi. Ketiga, 16300 peluang pekerjaan telah diwujudkan dalam sektor kreatif dan teknikal. Dan keempat, semua pelaburan ini telah membolehkan impak ganda sebanyak 3.5 bilion ringgit. Bagi maksud peluasan kuat kuasa pindaan Akta 244 kepada platform OTT, hanya aktiviti pengeluaran filem ataupun production dan aktiviti pengedaran filem distribution sahaja yang tertakluk kepada kawal selia Finas. Bagi maksud aktiviti pemameran filem yakni exhibition Peluasan kawal selia Finas ini adalah bergantung kepada penguatkuasaan pelesenan platform VOD terlebih dahulu di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Maka pada waktu ini kita belum lagi berhasrat untuk mengenakan lesen sama ada Finas ataupun bawah MCMC kepada OTT untuk makluman semua. Dan oleh kerana ada beberapa ahli parlimen yang berpandangan ada salah faham LPF bukan lembaga penapisan filem, bukan bawah Kementerian Komunikasi, bukan bawah Finas. Itu adalah bawah Kementerian Dalam Negeri. Jadi tak boleh rujuk kepada saya. That is not my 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 purview ya uh, untuk makluman dengan izin puan yang Betul uh, Selain itu juga peruntukan sedia ada Akta 244 sebenarnya telah merangkumi semua bentuk aktiviti pengeluaran dan pengedaran yang dijalankan di Malaysia bagi tujuan komersial. Antaranya filem, drama televisyen, siri TV, dokumentari, animasi serta iklan yang dipamerkan di platform tradisional seperti TV, satelit TV dan pawagam dan juga platform baru seperti OTT dan media sosial. Justru, pindaan kepada Akta 244 ini akan mengukuhkan lagi kawal selia dan penguatkuasaan kepada aktiviti-aktiviti ini. Manakala skop aktiviti yang dikawal selia akan diperincikan lagi melalui pindaan kepada perundangan subsidiari seperti peraturan-peraturan yang akan menyentuh perkara mustahak seperti kebajikan pekerja, kontrak standard yang menyentuh pelindungan insurans seperti caruman pertumbuhan keselamatan sosial atau perkeso, hak waktu kerja, hak cipta dan penambahbaikan skim wajib tayang. Perincian lanjut berhubung perkara-perkara ini akan dibincangkan kelak melalui sesi libat urus bersama dengan industri dan pemegang taruh. Pindaan kepada Akta 244 ini digubal bukan untuk menyekat atau mengungkung kreativiti penggiat industri, tetapi bertujuan memastikan perkembangan bakat dan inovasi dapat berlangsung dalam ekosistem yang lebih tersusun dan teratur. Dengan dasarnya untuk memperluas skop kawal selia kepada teknologi baru termasuk platform digital, Pindaan ini juga akan memberi implikasi kepada pindaan perundangan subsidiari yang memperincikan bentuk perlindungan yang lebih jelas kepada penggiat industri termasuk isu kebajikan kru, standard contract, jaminan pekerjaan dan bayaran kepada kru dan juga keselamatan produksi di mana kebajikan kru dan pekerja sentiasa terjamin. Puan Ibu Tua, Rang-Undang-Undang Pembadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia Pindaan 2025 mengandungi 19 fasal seperti yang diperincikan dalam salinan Rang-Undang-Undang dengan izin Blue Bill yang telah diedar kepada semua ahli yang berhormat. Secara keseluruhannya, pindaan dalam Akta 244 melibatkan pindaan kepada peruntukan sedia ada bagi tujuan penambahbaikan, pengenalan peruntukan baru dan pindaan berbangkit kepada pengenalan peruntukan baru dan pindaan kepada peruntukan sedia ada. Pindaan Akta 244 merangkumi aspek-aspek utama berikut. Pertama, pembangunan industri. Kedua, good governance dengan izin atau penambahbaikan industri takdir urus. Dan ketiga, pemantapan fungsi dan penguatkuasaan. Bagi maksud aspek pembangunan industri, fasal yang berkaitan adalah fasal 4 iaitu pindaan kepada seksyen 6 yang bertujuan bagi meluaskan kuasa perbadanan untuk menyediakan latihan yang berhubungan dengan perusahaan filem dan untuk melakukan apa-apa perkara lain yang timbul atau berkaitan dengan tugas perbadanan di bawah Akta 244. Bagi maksud aspek good governance atau penambahbaikan tabi urus, fasal yang berkaitan adalah fasal 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 15, dan 19, Pindahan-pindahan ini bertujuan untuk fasal 2, mengemaskini takrifan tertentu sedia ada, bagi memastikan takrifan-takrifan ini dikemaskini, mengikut peredaran masa. Fasal 3 mengemaskini keanggotaan perbadanan. Fasal 5 memperuntukkan bahawa pengurusi perbadanan atau mana-mana orang atau badan yang diwakilkan dengan tugas atau kuasa perbadanan di bawah Seksyen 7 Akta 244 hendaklah mematuhi dan mengambil kira semua syarat dan sekatan yang dikenakan oleh perbadanan dan semua kehendak, tata cara dan perkara sebagaimana yang dinyatakan oleh perbadanan. Fasal 6 yang bersifat editorial dan bertujuan untuk meminda subseksyen 8-2 Akta 244 dalam teks Bahasa Kebangsaan untuk membetulkan sebutan mengenai perbadanan. Fasal 7 bertujuan meminda subseksyen 13-3 Akta 244 untuk mengubah keanggotaan jawatan kuasa yang dilantik oleh perbadanan daripada tidak lebih daripada 5 orang ahli kepada tidak kurang daripada 2 tetapi tidak lebih daripada 6 orang. Fasal 8 bertujuan meminda Seksyen 15 Akta 244 untuk mengadakan peruntukan bagi obligasi yang dikenakan terhadap ahli perbadanan atau ahli jawatan kuasa perbadanan untuk menyatakan kepada perbadanan jenis dan hard share atau kepentingan yang dipunyai oleh ahli itu atau yang dia peroleh melalui ahli keluarga atau sekutunya. Fasal ini juga bertujuan untuk menaikkan penalti bagi kesalahan di bawah Seksyen 15 Akta 244 dari penjara selama 5 tahun kepada 10 tahun dan dari denda sebanyak 20 25000 ringgit kepada 250000 ringgit. Ini adalah selaras dengan teguran daripada laporan Ketua Audit Negara pada tahun 2021 di mana hasil penemuan laporan Ketua Audit Negara ini adalah berkaitan penyaluran dana kandungan digital berjumlah 4 juta ringgit kepada syarikat yang mempunyai kepentingan dengan ahli perbadanan atau jawatan kuasa. Maka dengan pindaan ini, ahli perbadanan atau jawatan kuasa perbadanan hendaklah menyatakan kepentingan yang diperoleh melalui sekutu atau anggota keluarganya. Fasa 10 bertujuan untuk memotong seksyen 22A Akta 244 yang mengadakan peruntukan bagi pengeluaran perakuan merit bagi filem subjek ringkas oleh perbadanan memandangkan perbadanan tidak lagi berniat untuk mengeluarkan perakuan itu. Pasal 15 bertujuan meminda Seksyen 29 Akta 244 untuk menekankan bahawa mana-mana ahli, pegawai atau penjawat perbadanan yang dilantik oleh perbadanan hendaklah menjaga kerahsiaan apa-apa maklumat berkenaan dengan penubuhan, urusan, kewangan, transaksi atau hal ehwal perbadanan atau mana-mana jawatan kuasanya sama ada semasa atau selepas tempoh jawatan atau penggajian ahli, pegawai atau penjawat perbadanan atau ahli jawatan kuasa itu. Fasal ini juga bertujuan untuk menaikkan penalti bagi kesalahan di bawah Seksyen 29 Akta 244 dari penjara selama dua tahun kepada tiga tahun dan dari denda sebanyak RM5,000 kepada RM100,000. Fasal 19 bertujuan meminda jadual kepada Akta 244 untuk memasukkan perenggan baru 1A ke dalam jadual untuk mengadakan peruntukan bagi pelantikan pengurusi sementara bagi perbadanan dan untuk meminda sub perenggan 3 kurungan 2 Akta 244 bangkit daripada peniadaan jawatan timbalan pengurusi daripada keanggotaan perbadanan. Puan Yang Pertua, bagi maksud aspek pemantapan fungsi dan pekuatkuasaan, fasal yang berkaitan adalah fasal 9, 11, 12, 13, 14, 16, 17 dan 18. Fasal 9 bertujuan untuk memasukkan seksyen baru 20A ke dalam Akta 244 untuk mengadakan peruntukan bagi kuasa perbadanan untuk menubuhkan syarikat di bawah Akta Syarikat 2016 untuk menjalankan atau untuk terlibat dalam aktiviti perbadanan yang telah dirancang atau dijalankan oleh perbadanan dalam pelaksanaan tugasnya dan penjalanan kuasanya di bawah perenggan 6-1-F dan 6-2-B, C dan H Akta 244. Fasal 11 bertujuan memasukkan subseksyen baharu 24B-2 ke dalam Akta 244 untuk mengadakan peruntukan bagi anggapan yang boleh dipatahkan berkenaan dengan orang yang mengambil bahagian dalam pengeluaran sesuatu filem. Fasal 12 bertujuan untuk meminda Seksyen 25 Akta 244 untuk menaikkan penalti bagi kesalahan pelanggaran mana-mana peruntukan di bawah bahagian 5 Akta 244 dari denda sebanyak RM50,000 kepada RM250,000 dan dari penjara selama 2 tahun kepada 5 tahun. Pasal 13 bertujuan untuk meminda Seksyen 26H Akta 244 untuk memperuntukkan bahawa tiada pendakwaan bagi suatu kesalahan di bawah Akta 244 atau perundangan subsidiari yang dibuat di bawah Akta 244 boleh dimulakan kecuali oleh atau dengan keizinan bertulis daripada pendakwa raya. Pasal 14 bertujuan meminda Seksyen 26K Akta 244 untuk mengemaskini peruntukan mengenai pengkompaunan kesalahan di bawah Akta 244 atau perundangan subsidiari yang dibuat di bawah Akta 244. Pasal 16 bertujuan memasukkan seksyen baru, seksyen 29A berhubungan peristiharan palsu. Peruntukan ini dimasukkan bertujuan untuk memperketat penalti bagi peristiharan yang tidak betul dan pemalsuan dokumen. Selanjutnya, Pindaan juga memasukkan seksyen baru seksyen 29B bagi memberi perbadanan kuasa untuk mengeluarkan garis panduan bagi pelaksanaan akta 244. Fasal 17 meminda seksyen 34 untuk meluaskan kuasa perbadanan bagi membuat peraturan-peraturan sebagaimana yang sesuai manfaat bagi pelaksanaan akta 244. Dan fasal 18 bertujuan untuk meminda seksyen 34A untuk membenarkan pengecualian oleh Menteri kepada mana-mana peruntukan yang dibuat di bawah perundangan subsidiari. Poin tua, hasrat kerjaan adalah supaya Rang-Undang-Undang Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia Pindaan 2025 bukan sahaja memperkukuh takdir urus dan kawal dan fungsi kawal selia finas agar terus relevan seiring dengan kemajuan teknologi dan perubahan landscape semasa bagi industri perfileman malah turut mendapat malah turut dapat menyelaras dan meningkatkan pematuhan oleh para penggiat industri dalam menjalankan aktiviti perfileman. Ini bagi memastikan ekosistem industri perfileman kekal terpelihara dan beroperasi dengan lebih teratur, profesional dan berintegriti. Melalui pindaan ini juga, FINAS akan berupaya meningkatkan kapasiti dan keberkesanan fungsi-fungsi utamanya dalam menggalak, memelihara dan memudahkan kemajuan industri perfileman negara. Mari kita sama-sama menggalak, memelihara dan memudahkan kemajuan industri filem negara dengan sama-sama menyokong penggubalan rang undang-undang ini. Puan Ibu Tua, saya mohon mencadang. Ada sesiapa yang menyokong? Puan Yang Ibu Tua, saya mohon menyokong. Ali Ali berhormat, masalah diharapkan majlis ialah